yesterday I told you for maths, remember teacher told you 10 and I got 15 and then 25 total kamu dapat 50 marka. Okay, I haven't tell that for sejarah yet, so I'm going to tell you all for sejarah. Ada tiga bahagian, bahagian A, bahagian B, bahagian C. Bahagian A is 20 objective, all A, B, C, D. So in that 20 objective, at least try to get 10 marks. We have do practices a lot in the class. And I told you target 10. 10, 11, don't go to 9. 1 also don't drop. Target 10. And how teacher taught you to do bahagian A? Apa technique yang cikgu ajar? Keyword. The technique that teacher taught you was a keyword. Setiap soalan objective ada kata kunci. There is a keyword. You look at the first set. There's a big question there. Dalam bahasa Melayu, istilah sejarah berasal daripada perkataan Arab iaitu syajaratun. Itu soalan. What is a clue there? Syajaratun. Apa maksud syajaratun? Pokok. They got pokok, salasila, riwayat, keturunan, asal, usul. Ada banyak. Tapi dalam ABCD ni, mereka bagi akar daun bunga pokok. Very easy. So, syajaratun pokok. That's a keyword. Next one. Di manakah masyarakat zaman Neolitik dan zaman logam membina pertempatan? The clue, zaman Neolitik. Another clue, pertempatan. Apa maksud pertempatan? Tempat tinggal. Pertempatan, tempat tinggal. So, di mana masyarakat zaman Neolitik tinggal? Lembah sungai. So, answer C, lembah sungai. So, the keyword Neolitik, pertempatan. Walaupun kamu tak faham keseluruhan soalan, check for the important word. Kami cikgu sudah pun suruh kamu hafal susunan. Zaman air batu, teacher told you MPPH. You know MPH bookstore. So MPPH, so Miocene, Pliocene, Pliocene, Holocene. Got two P there, so teacher taught you the short P first. The long P next. So Miocene, Pliocene, Pleistocene and then Holocene. Very easy, urutan. Okay, then soalan eh. Perkataan tamadun diambil daripada perkataan Yunani iaitu civitas. Apakah maksud civitas? What is the clue? Civitas. The clue civitas. Dalam bahasa Yunani civitas. Dalam bahasa Inggeris civilization. Dalam bahasa Melayu peradaban. You learn many. So apa maksud civitas? So the clue here is civitas. Kota. Not kota. Kota is box. Is kota. Apakah fungsi kolosium dalam masyarakat Rom? Clue is what? Kolosium. Kita sudah pun belajar seni bina dalam tamadun Rom. So the clue kolosium. Kolosium untuk apa? Teacher taught you ready kolosium like a stadium. Kolosium is like a stadium. So kolosium is the clue tempat pertarungan pahlawan. Just now also I told you, persembahan, pertarungan. But that, in that they didn't give pertarungan. But I told you the word pertarungan. You see, now it's here. Tempat pertarungan pahlawan. The place where the warriors will fight. So clue, Colosseum, pertarungan. Bukan saja soalan ada kata kunci ya. Jawapan pun ada kata kunci. Soalan Colosseum. Jawapan pertarungan. So the two keyword you match. Okay, next one. Apakah fakta yang tepat mengenai zaman air batu? Clue, zaman air batu. Keyword, zaman air batu. Suhu bumi menurun. That's it. They gave you a garis masa geologi yang menunjukkan suhu bumi menurun pada tahun membeku dalam jangka masa yang lama. Long. Jawapan ABCD. Panjang. Tapi soalan zaman air batu. And what is the keyword? Suhu bumi menurun. Ada lagi satu kata kunci, membeku, freeze. So keyword is the answer is A. Next one. Apakah tugas utama pembesar dalam Kesultanan Melayu Melaka? Keyword? Tugas. Pembesar. Tugas pembesar. That's the keyword. Tugas pembesar. Pembesar, apa pembesar lakukan? Kan kita sudah belajar. Pembesar semua marah kerana British mengutip cukai. So, apa tugas pembesar? Mengutip cukai. So, you see the Roman there, mengutip cukai, menjaga keamanan. They take care of the place. Menjaga keamanan. 3 dan 4. So, when you do the Roman question, when you see Roman 1, 2, 3, 4,
Yang mana paling sesuai? The best answer, number 3 mengutip cukai. So when number 3 mengutip cukai, you cut which one doesn't have number 3. Tak ada nombor roman 3, potong. So yang mana kamu potong? Potong A, potong B. So the balance C and D. So you choose from there. Manakah bukan peranan yang dimainkan oleh Shah Bandar? Clue? Shah Bandar. Another clue? Peranan. Bukan. Bukan is the main clue. Understand? Manakah bukan peranan yang dimainkan oleh Shah Bandar? The main clue is what? Bukan. Shah Bandar. Apakah tugas Shah Bandar? Pelabuhan. Port. When you say Shah Bandar, Shah Bandar bekerja di pelabuhan. Port. So now they ask here, bukan. Bukan is the clue. Lihat jawapan A. Menguruskan perdagangan di Pelabuhan Melaka. The clue there is what? Pelabuhan. Betul. B. Mengurus al-ehwal pedagang asing. Pedagang datang ke mana? Pelabuhan. Betul lah. The clue is what? Pedagang. Betul. And then D, menguruskan cukai pelabuhan. Pelabuhan is that? Betul. They say bukan. Mengurus pelayaran. What is pelayaran? Sailing. You know the ship sailing. Kapal berlayar. Itu pelabuhan. So if you see the A clue is what? Pelabuhan. The B clue is what? Pedagang. The D clue is what? Pelabuhan. So when they say bukan, jawapan C. So that's how you're supposed to choose. I know 20 questions, not all 20 questions easy. I understand that. But what's your target? 10. So you with this method, you can get 10 marks. Ada apa-apa masalah? Any question? Now we go to bahagian B. Bahagian B, jumlah 40 markah. How many set of questions? 4 set of questions. So, satu set berapa markah? 10 markah. So, how much supposed to be your target? Half. 20. Okay? 40 markah, target 20. 20, you wrong also, never mind. But try to get 20 marks. So, lihat. Set, eh? If you see the set there. Okay, how to score marks in this section B? Okay, bagaimana untuk mendapatkan markah? You can easily get mark for the first question. 1 mark, 2 mark, mungkin 3 markah. The first question. Mungkin mereka tanya contoh. Mungkin mereka tanya maksud. Terangkan. The one is easy. So try to get correct there. Another one very easy, kebat. Some student think, oh kebat must think. Yes, kebat is thinking. But kebat adalah jawapan sendiri, pendapat sendiri. Apa-apa pun kamu boleh tulis, tapi pastikan ia adalah logik. Anything you can write, but logik. Satu logik, satu ikut arahan soalan. Follow the instruction. Kerana soalan kebat, not in your textbook. Many of student complain, got many thing to memorize. I cannot memorize everything. Ada banyak untuk dihafal. Okay. But kebat, nothing. It's your own answer. Okay, lihat soalan kebat. We see a few kebat question. Soalan set ini berkenaan dengan Melaka. Parameswara. Faktor-faktor Melaka menjadi kerajaan gemilang. All about Melaka. So the last kebat question. Apakah iktibar yang dapat diperoleh berdasarkan peristiwa penaklukan Melaka oleh Portugis? So Portugis menakluk Melaka. Apakah iktibar? So what is the clue there? Iktibar. Kata kunci iktibar. Lesson. Pengajaran. Berapa markah? 4. You have 4 marks there. Ada 4 markah. So jawapan, rakyat perlu bersatu padu. Rakyat mesti cintakan negara. Jangan tidak mudah percaya kepada orang ketiga. Don't trust third person. Another one, kita harus sentiasa bersatu padu. Any logic answer lah. Yang ni bukan saja untuk Portuguese. If this question come for British, okay, pun jawapan yang sama. Iktibar. What lesson you got? Okay, next question. You see, kita sudah pun belajar zaman Neolithic apa aktiviti pertanian, peternakan, bilan. So now the last
ask hebat dia ask pada pendapat anda. Apakah langkah-langkah cara-cara dapat dilakukan untuk memajukan pertanian negara kita? Kebat. What you can do to improve agriculture, pertanian di negara kita? Menggunakan teknologi modern, use modern technology. And then meluaskan pasaran, marketing. Penyelidikan dan pembangunan, bracket R&D, research and development, penyelidikan dan pembangunan. Mempunyai produk tersendiri, we make our own product, buatan negara kita. So, empat markah. Empat markah, empat jawapan. Remember when you do structure question, satu markah, satu jawapan, dua markah, dua jawapan, tiga markah, tiga jawapan, follow. Don't be lazy to write the answer. A teacher's job is to mark. Student's job is to write. So you have to write. Whatever you learn, you write. Betul salah tulis sahaja. Tapi pastikan ikut soalan. Then the teacher will decide whether to give you marks or not. So kebat ni empat markah. Mungkin when you think and think and think, you cannot get four ideas. So sekurang-kurangnya berapa? Tiga. Kamu perlu tulis tiga isi. At least write 3 points. Empat markah, empat jawapan. Kalau tak cukup, berikan tiga isi. Minimum tiga isi. Follow all these, then only you can reach your target 20. Bahagian B, section B total how many marks? 40 marks. So teacher told 40 markah. Target 20 sahaja. Only 20 marks. So, if you follow all this, then only you can reach the 20 marks. Now, bahagian C, essay. Bahagian C, jumlah berapa markah? 40. Berapa soalan yang diberi? 4 soalan diberi. 4 question. 4 set soalan diberi. Kamu pilih 2 terbaik. You have to be very good in choosing. Some students, they are going to do everything. Don't do that. Pilih dua soalan terbaik. They put ready daripada empat soalan. Pilih dan jawab dua soalan sahaja. Some students, they will write, oh, I will write everything. The teacher, no, don't be like that. You are wasting your time. Jangan bazirkan masa. You choose two set, give your best. Faham? And remember, when you answer your essay question, fahamkan dengan betul, ada empat set soalan. First, your selection must be good. Don't go and choose the out question, the one that you know, don't have idea. Jangan pilih soalan salah. Okay, just say, one set, how many marks? 20. 4, 8, 8. So now, you supposed to have a clear picture. Oh, that means when they gave you bahagian C, ada empat set soalan, kamu perlu jawab dua set soalan. And every set 20 markah. How the 20 marks? 4 marks, 8 marks, 8 marks. Jumlah 20. So that's how they will give you the marking. But don't know in your PT3 whether they will change or what lah. Mungkin mereka bagi one is 10 marks, another one is 8 marks, another one 2 marks. Total 20. We don't know. Tapi jumlah satu set 20 markah. So in that 20 marks, teacher told you ready, kalau 4 markah diberi, tulis jawapan dalam satu perenggan. 2 markah pun satu perenggan. 3 markah, 4 markah semua satu perenggan. Enough. 8 markah. Okay, pelajar-pelajar, sekarang cikgu akan tunjukkan cara untuk menjawab soalan esei ya, bahagian C. Bahagian C 40 markah. A, cara kehidupan harian masyarakat. Okey, cara kehidupan harian. Contoh jawapan di sini, ini adalah jawapannya. Okey, F adalah isi fakta. H adalah huraian. Bila kamu tulis jawapan esei, ada isi, ada huraian. So, ini dalam satu perenggan. Zaman Mesolitik isi kedua. H tu apa? Huraian. So, ini perenggan kedua. Jumlah markah adalah 8 markah. Cara kehidupan masyarakat. Ada 3 zaman. So, zaman Paleolitik adalah apa? Fakta. F tu fakta isi. Kemudian H.
H tu apa? Huraian. Okay, huraian pun boleh, contoh pun boleh. Okay, itu adalah satu perenggan. Kedua, zaman Mesolitik, huraian. So, bila kamu menulis jawapan esei, pastikan ada isi, ada huraian. Jawapan dalam satu perenggan. Okay, lihat soalan B, ciri-ciri kehidupan masyarakat zaman prasejarah. Soalannya ciri-ciri zaman prasejarah. Kehidupan masyarakat zaman prasejarah. Jawapannya di sini. Zaman Paleolitik, hidup dalam gua, berlindung bawah pokok. Tempat berlindung diperbuat daripada ranting kayu. So, apabila kamu menulis jawapan esei, pastikan ada fakta, ada huraian. So, yang ni dalam satu perenggan. Kemudian, zaman Mesolitik, perenggan yang kedua. Zaman Mesolitik, huraian masih mendiami gua. Tumpuan pertempatan di pinggir sungai dan laut. So, ini adalah zaman Mesolitik. Kemudian, zaman Neolitik. Neolitik tu fakta. Huraian mula menetap di lembah sungai. Bahan binaan rumah ialah batu, tanah liat. Bagaimana mereka membina rumah? Okay, dibina daripada batu, tanah liat, ranting kayu. So, ini perenggan ketiga. Zaman logam. Okay, zaman logam, pembinaan rumah kediaman yang lebih baik. Binaan lebih tersusun. Mula menetap di tanah tinggi, menjalankan aktiviti pembuatan dan pertukangan. So, jumlah berapa perenggan mesti kamu tulis? 4 perenggan. You have to write 4 paragraph. So, ikut soalan. So, soalan A tu 8 markah. So, mereka kata Paleolitik, Mesolitik, Neolitik 3 perenggan. Kemudian B, ciri-ciri kehidupan masyarakat zaman prasejarah 8 markah. Zaman prasejarah ada 4. Paleolitik, Mesolitik, Neolitik, logam. So, pun 4 perenggan. C, corak kehidupan yang diamalkan sehingga kini. That is the clue there. Okay, maksudnya, pada zaman prasejarah ia digunakan dan sekarang pun masih digunakan. So, berapa markah diberi? 4 markah. 4 markah tu pendek sahaja. Tulis jawapan dalam satu perenggan sudah cukup. One paragraph enough. So, bila kamu lihat di sini, apa corak kehidupan zaman prasejarah hingga kini kita masih guna? Apa itu tersebut? Kegiatan ekonomi. Pertanian, penternakan. Until now, we do pertanian, penternakan. Perdagangan. Sampai sekarang kita ada perdagangan. Membina pertempatan di pesisiran pantai. Menghasilkan kraftangan. So, yang ini adalah mana-mana jawapan yang munasabah diterima. So, pelajar-pelajar di luar sana, okay, jangan rasa bahawa jawapan yang kamu tulis tu mungkin salah. Don't have doubt in your answer. Apa-apa yang kamu rasakan logik berkaitan dengan soalan, kamu tulis sahaja. Cikgu yang menanda kertas peperiksaan tu akan berikan markah. Betul-betul, salah-salah. Tapi jangan biarkan kosong. Contoh seterusnya. Soalan nombor 5 berkaitan dengan zaman air batu. Bila kamu lihat gambar tu, kamu sudah tahu ada beku. Ais membeku zaman air batu. So, soalan A, apakah maksud zaman air batu? Berapa markah? 4 markah. Berapa perenggan mesti kamu tulis? 1 perenggan. Penurunan suhu bumi. Penurunan suhu bumi pada tahap membeku. Jangka masa yang lama. Berlaku dalam jangka masa yang lama. Kutub utara dan kutub selatan. Dilitupi oleh air batu yang tebal. Dikenali sebagai lapisan ais. So, apa yang perlu kamu tahu? 4 markah, tulis jawapan dalam 1 perenggan. Bila kamu tulis dalam 1 perenggan, 4 markah, fikirkan 4 isi. Think about 4 points. Faham atau tidak pelajar-pelajar? So, 4 markah, 4 jawapan. Tapi 4 markah tu dalam 1 perenggan sudah cukup. Tapi bila kamu menulis jawapan esei, pastikan kamu gunakan penanda wacana. Use the connectors. Untuk menyambung ayat. Okay, bukan terlalu baguslah seperti bahasa Melayu. Yang penting isi. The points important. Okay, soalan kedua, B. Huraikan 4 tahap zaman air batu. Berapa markah? 8 markah. 8 marks. Apa 4 tahap zaman air batu? Cikgu sudah pun terangkan. M. Miocene. P. Pliocene. Kemudian, P.
Pleistocene. H-Holocene. M-P-P-H. Faham tak pelajar? So, 8 markah. So, 4 tahap. 4 perenggan. Zaman Neosen satu perenggan. Zaman Pliosen lagi satu. Zaman Pleistosen lagi satu. Zaman Holosen. So, 4 tahap. 4 perenggan. Baru kamu boleh dapat 8 markah. Boleh tak kamu tulis 8 markah ni semua dalam satu perenggan? Tak boleh kan? Sebab perenggan isi tu banyak. So, 4 zaman, 4 perenggan. Lihat soalan si kebat. Selalunya soalan si ni banyak kemungkinannya soalan kebat. Okay? So, soalan langkah-langkah yang dapat dilakukan oleh generasi kini. Cara-cara untuk memelihara alam sekitar. What can you do to protect the environment and to protect the nature? Untuk memelihara alam sekitar. Berapa markah? 8 markah. Lihat contoh jawapan di sini. Yang pertama, menguruskan sistem pembuangan sisa. Yang kedua, meningkatkan kesedaran. Meningkatkan kesedaran, mengadakan kempen kesedaran pun boleh. Bergandeng bahu, bekerjasama memelihara dan memulihara alam sekitar. Yang ni penting, mengurangkan penggunaan plastik. Kemudian, mengamalkan kitab semula. Do recycle, mengamalkan kitab semula. Membudayakan amalan hijau. Yang ke-8, menggunakan sumber alam dengan berhemat. So, bila kamu lihat jawapan yang ini, jawapan kebat, F1, F2, F3, F4. So, yang ni tiada huraian, isi sahaja. 8 markah. Berapa perenggan mesti kamu tulis? 1 perenggan sudah cukup. Faham? So, ada 8 markah. Cikgu kata tulis 2 perenggan. Ataupun tulis 4 perenggan. Bergantung pada soalan. Depend on the question. Okay, cikgu harap contoh yang cikgu tunjukkan ini membantu pelajar-pelajar di luar sana. And teacher told you already, if you write a paragraph, kadang-kadang pelajar akan tanya, cikgu saya punya 1 perenggan, 2 baris sahaja. Never mind. Even though it's a 2 line, make it a paragraph. 3 baris, make a paragraph. Make paragraph by paragraph. 4 markah, 1 perenggan. 8 markah, 4 perenggan. Kalau bukan 4 perenggan, 2 perenggan. Itu dipanggil soalan esay. That's why they gave the title soalan esay. Don't give a point form. Some student will shake head, then go exam. Dash. Don't do that. Not in point form. Ini bahagian si soalan esay. Dalam bentuk perenggan. Clear? That's one. Another one more thing. When you write your paragraph, gunakan penanda wacana. Connectors. Like pertama, kedua, ketiga ataupun selain itu. Seterusnya, selanjutnya. Gunakan penanda wacana. Bukan seperti bahasa Melayu. Don't need to give your best. Tata bahasa, struktur ayat, itu semua tak perlu. Sejarah penting adalah apa? Isi sahaja. That's it. No need to show your talent in writing essay or your talent is what? Paragraph. Connectors. That's it. Isi itu your talent. You are writing more isi, you get more marks. Okay, how much supposed to be a target? You choose 2 set, right? You choose 2 set. 20 marks, 20 marks, 40 marks. Yes or no? So how much supposed to be a target? 20. 20. Half. Half means not one set all correct, another set all wrong. Bukan macam tu. Kamu jawab 2 set. When you answer the 2 set, maybe one you can get correct. Then another one wrong, another one correct, another one wrong. So, but when the teacher plus your marks, berapa? 20. So, 40 markah kamu dapat 20. So, bahagian A, 10. Objektif. Bahagian B, struktur, 20. Bahagian C, essay, 20. Total, 50. I'm telling this to pass your sejarah, not to fail. 10, 20, 20. Have you got a picture now? Yes. So make sure you don't fail your sejarah.